اللهم صل على سيدنا محمد في القلوب وداوى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم تسليما الى حضره النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافه الانبياء والمرسلين والى الملائكه المقربين والشهداء والصالحين والعلماء ولنا وخصوصا إلى روح الشيخ أبو حمد محمد بن محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله الحمد لله يا صراط الذين انعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب يسر ولا تعسر رب ممتم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم افتح علينا بحكمتك فتوح العارفين وانشر علينا برحمتك يا ارحم الراحمين Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Syukur kita kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan limpah rahmatnya di pagi yang penuh keberkatan ini. Dapat sekali lagi kita bersama-sama di dalam satu majlis ilmu secara maya. Dan saya pancarkan pengajian kita daripada negeri Kelantan Darul Naim. Ambo pagi ni serak-serak tekak ni. Uh, sebab kena nasi kerabu. Nasi kerabu dia buh budu. Alah weh. Uh. Jadi suara serok-serok sikitlah. <laughs> Minta maaf lah. Bila sebut nasi kerabu ni. Bukan nak tayang bagi telio dah. Nasi kerabu boleh dapat di kedah. Yalustar pun banyak dah orang jual nasi kerabu. Tapi kerana kawan-kawan pagi ni bawa di tempat makan nasi kerabu. Dah makan nasi kerabu. Uh, dah mulailah kita. Mula dah daripada sekarang muka surat 135. Uh, Allahueh. Kita mula 135. Atas tajuk. Pagi ni kita sambung akhobah yang sama dalam huraian dengan pada hari-hari yang lalu yaitu akhbatul bawais yakni bukit pendorong maksudnya di dalam perjalanan ibadat berlaku di tengah-tengah perjalanan itu bagi seorang hamba datang padanya sifat segan dan malas. Maka jika tidak ditanangi, jika tidak ditangani dengan baik, sudah tentulah perjalanan itu akan tergelincir. Maka Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala menyebutkan tidak ada jalan yang dapat membetulkan sifat segan dan malas seseorang hamba melainkan mesti ada perasaan takut kepada Allah dan mesti ada perasaan harap yakni berharapan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ada keseimbangan perasaan takut dan harap ini insyaallah hamba yang menjalani jalan ibadat tadi dapat meneruskan perjalanannya dengan sempurna supaya ibadatnya diterima oleh Allah. Akan sudah dihuraikan kepada kita hakikat takut dan harap seperti mana yang telah kita sebutkan pada perjumpaan kita yang lalu. Hari ini kita tengok satu tajuk daripada kitab ini usul perjalanan keseimbangan takut dan harap. Apa makna usul perjalanan? yakni sumber-sumber perjalanan ibadat dengan mengseimbangkan perasaan hati yang takut dan harap kepada Allah. Ada tiga perkara yang perlu diingati selalu untuk memastikan perjalanan ibadat seseorang hamba itu kekal dalam keseimbangan antara takut dan harap bila disebutkan keseimbangan takut dan harap kita ingat kembali huraian kita pada minggu yang lalu kalaulah semata-mata datang perasaan takut tanpa ada langsung harapan kepada Allah dibimbangi akan timbul perasaan kecewa dan putus asa kerana dia rasa bahawa apabila diancamkan ataupun apabila diingatkan ancaman Allah kepadanya kerana kerana meninggalkan ibadat akibat segan dan malas itu maka dia rasa bahawa kemungkinannya Allah tidak akan memberikan kedudukan yang baik di hari akhirat nanti. Maka mungkin dia akan putus asa dan akan kecewa sehingga dia akan meneruskan kehidupannya dalam keadaan yang yang penuh dengan maksiat. Maka sebab itu kita tidak boleh semata-mata perasaan takut maka kita kena seimbanglah dengan perasaan rojak yakni harap kepada rahmat Allah. Allah maha pengampun. Allah maha pemberi. Allah maha penyayang. Allah maha menunaikan janjinya untuk memberikan kedudukan yang baik bagi mereka yang betul-betul kembali kepadanya dan meneruskan ibadat dengan baik. Maka sebab itu, kena ada keseimbangan antara takut dan harap. Maka Tiga perkara yang perlu diingat selalu untuk memastikan perjalanan ibadat seorang hamba itu kekal dalam keseimbangan antara takut dan harap maka perkara-perkara tersebut adalah pertama mengingati yakni mengingati firman Allah Taala di dalam Al-Quran berhubung dengan galakkan ataupun targhib dan juga ancaman tarhib Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya. Antara ayat-ayat al-targhib yakni ayat-ayat yang memberi galakan dan ar rojak yakni memberi harapan kepada ahli ibadat kepada mereka yang kadang-kadang terkandas di tengah jalan supaya bangun dan meneruskan perjalanan dengan mengambil kira bahawa perjalanan ini belum sampai dengan sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka antara ayat-ayat al-targhib yang digalakkan dan ar rajab yang diharapkan ialah auzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a Innahu huwa al-ghafurur rahim Maksudnya Katakanlah ai hamba-hambaku yang melampaui batas Terhadap diri mereka sendiri Janganlah kamu berputus asa daripada rahmat Allah Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sesungguhnya dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Az-Zumar. Lagi firman Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan ataupun ayat-ayat At-Taghrib dan juga Ar-Rajak. والذي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون maksudnya. Dan juga orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menganayai diri sendiri, yakni menzalimi diri sendiri, mereka ingat akan Allah lalu memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa selain daripada Allah? dan mereka tidak meneruskan perbuatan keji nya itu sedang mereka mengetahui al-Imran lagi ayat Al-Quran Ghafiriz-zambi <tuh> wa khabir at-tawbi shadidul ikhabi lit-taul la ilaha Illahu. إِلَيْهِ الْمَصِيرُ Allah yang mengampuni dosa dan menerima taubat lagi keras hukumannya yang mempunyai kurnia tiada Tuhan yang berhak disembah selain dia hanya kepadanya lah kembali semua makhluk wafir dan lagi ayat Al-Quran yang berhubung dengan galakan dan juga ancaman wa huwa allazi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa yaghfu anis-sayyiati wa ya'lamu ma taf'alun dan dialah yang menerima taubat daripada hamba-hambanya dan memaafkan kesalahan-kesalahan dan mengetahui apa yang kamu kerjakan asyura. As Ayat-ayat al-tarhib yakni ancaman dan qauf yakni takut. Afaman haqqo alaihi kalimatul azab afa anta tunkhidhu man finnar Apakah kamu hendak merubah nasib orang yang telah pasti ketentuan azab atasnya? Apakah kamu akan menyelamatkan orang yang berada dalam api neraka? Az-Zumar. Dan lagi ayatnya. Afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Maka apakah kamu mengira bahawa sesungguhnya kami menciptakan kamu secara main-main saja? dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami al-mu'minun. Lagi ayatnya. Ayah sabul insanu ayyut rakasuda. Apakah manusia mengira bahawa ia akan membiarkan begitu saja tanpa pertanggungjawaban al-khiyamah. Dan lagi ayatnya laisa bi laisa bi amaniikum wala amani ahli alkitab man ya'man su ay yudzabihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira pahala daripada Allah itu bukanlah menurut angan-anganmu yang kosong dan tidak pula menurut angan-angan ahli kitab. Barang siapa yang mengejarkan kejahatan, nescaya akan diberi pembalasan dengan kejahatan itu. Dan ia tidak mendapat pelindung dan tidak pula menolong penolong baginya selain daripada Allah An-Nisa. Baik. Jadi telah pun kita baca ayat-ayat untuk mengingatkan kepada janji Allah atau firman Allah dalam memberikan galakan supaya kita kembali kepada jalan yang benar supaya kita memohon keampunan kepada Allah kerana rahmat Allah itu sangatlah luas dan kita juga mengingati bahawa ancaman Allah itu kepada mereka yang meneruskan pekerjaan yang menderhakai Allah itu. Baik, inilah perkara yang disebutkan salah satu daripada perkara yang perlu kita ingati selalu untuk mengekalkan kesimbangan antara takut dan harap kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Ada lagi ayat Al-Quran dalam bahagian ini yang saya petik daripada kitab Minhajul Abidin yaitu man Rahman Nabil ghaib Maksudnya, orang yang takut kepada Allah, yang maha pemurah. Sedangkan Allah itu gaib. Allah takut, Allah kaitkan perasaan takut dengan namanya Ar-Rahman. Tidak Allah kaitkan perasaan takut itu dengan namanya Al-Jabbar yakni maha gagah al-mutakabbir yang maha agung yakni yang maha megah al-muntakim yang maha membela membalas dendam maka jadilah ancaman takut itu Allah sertakan dengan pengharapan kepada sifat sifat pemurah Allah sebab itu disebutkan man khasyyar rahmaanabil ghaib tidak semata-mata Allah ancam dan takut itu dan dikemarkan dengan sifat-sifat yang tegas seperti al-jabbar al-mutakabbir al-muntaqim dan sebagainya baik Perkara yang kedua perlu kita ingati untuk kita dapatkan keseimbangan perasaan takut kepada Allah dengan perasaan harap kepada janji baik Allah, kepada rahmatnya iaitu mengingati perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala yang membalas dan mengampuni seseorang terbit daripada sifat jalal yang keagungan dan sifat jamal keindahannya untuk menimbulkan perasaan takut. Ya. Renungilah kisah-kisah yang terdahulu seperti kisah iblis yang dilaknat disebabkan pengkhianatan yang dilakukan. Begitu juga Fir'aun, Namrud, Qarun, Haman, Abu Jahal dan sebagainya. Mereka dibinasakan kerana penderhakaan kepada Allah. Kita lihatlah bagaimana kisah Iblis yang asalnya. Iblis ini telah beribadat kepada Allah. Dikatakan 80 ribu tahun kemudian mereka ingkar kepada Allah. Allah laknat mereka ini hingga hari kiamat dengan azab yang tersangat pedih. Baik. Renungilah kisah para rasul, para nabi, para wali Allah yang mendapat kemuliaan dan dapat kemenangan dari sisinya di dunia dan akhirat. Maknanya Allah telah menunjukkan di dalam kitabnya yang maha agung yakni Al-Quran dengan kisah-kisah bagaimana Allah membalas dan juga menyediakan balasan bagi mereka-mereka yang menderhakainya sedangkan Allah telah mengangkat martabat kemuliaan kepada hamba-hambanya yang taat setia yang daripada mereka itu dapat dilihatkan ketaatan dan daripada mereka itu dilihatkan kesabaran menanggung perintah Allah itu. Yang ketiga mengingati balasan yang didapati oleh para hamba di hari akhirat. Kelak, iaitu sama ada kurnian pahala ataupun seksaan yang dijanjikan oleh Allah. Kita boleh ingati empat keadaan dilalui oleh manusia setelah mereka kematian yang menjadi tempat balasan bagi amalan manusia. Iaitu saat kematian. Yang kedua di alam kubur. Yang ketiga di hari kiamat nanti. Yang keempat syurga ataupun neraka. Saat kematian itu sangat mendebarkan bagi setiap manusia. Antara dua keadaan yang dihadapi oleh setiap insan sama ada dia kembali sebagai kekasih ataupun kembali sebagai hamba yang melarikan diri lalu tertangkap dan akhirnya dikembalikan semula kepada tuannya begitulah digambarkan dengan manusia yang kembali kepada Allah sebagai kekasihnya ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiyah ad fi ibadi wa quli jannati seruan Allah kepada nafsu-nafsu yang tenang diri-diri yang tenang kembalilah kepadanya hal keadaan meredai Allah hal keadaan Allah meredai mereka itu kerana mereka itu telah meredui Allah ketika hidup di atas dunia. Menyerulah Allah. Iaitu. Supaya bersama-sama dengan hamba-hamba terpilih. Dan apabila sampai di hari akhirat nanti. Allah seru. Fadkuli fi ibadi. Wadkuli jannati. Masuklah bersama dengan hamba-hambaku dan masuklah kepada syurgaku. Begitu pula sebaliknya. Mereka yang engkar mereka yang mati hal kadaannya tidak bertaubat kepada Allah sedangkan mereka itu banyak dosa dan meneruskan akan maksiat mereka itu. Mereka diumpamakan hamba yang lari lalu tertangkap akhirnya dikembalikan semula kepada tuannya. Bayangkanlah bagaimana akan berdepan dengan tuannya nanti. Ada tiga sebab yang boleh membawa kepada tercabulnya, tercabutnya makrifah daripada diri seseorang saat kematian itu. Ya itu. Ada tiga sebab yang boleh membawa kepada tercabutnya makrifah daripada diri seorang saat di seorang diri seseorang saat kematian yaitu pertamanya namimah yakni mengadu domba yang kedua asat. yang ketiga melakukan apa yang haram untuk teruskan hidup dan mengelakkan diri daripada sebab-sebab kematian naudzubillahi min disebutkan di sini terjabutnya makrifah daripada diri seorang itu bukanlah maknanya mati hal keadaan mereka ini kufur tetapi mereka telah melakukan penderhakan kepada Allah sehingga mereka ini dikelamkan dikaburkan keadaan perjalanan yang sepatutnya mereka bertemu dengan Allah dalam keadaan redha Allah kerana kerana mereka itu telah melakukan penderhakaan maka mereka adalah orang-orang yang fasik yang ini berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala dan menghadapi Allah dalam keadaan yang tidak bersih. Nauzubillahi min manakala keadaan di alam kubur juga adalah salah satu daripada kedua-dua hal iaitu celaka ataupun bahagia di akhirat juga saat dihimpunkan di padang mahsyar penyerahan catatan amal timbangan perhitungan melintasi titian dan sebagainya adalah antara dua keadaan sama ada seorang itu dimasukkan ke dalam syurga ataupun neraka. Jadi kisah-kisah semua ini memberikan kepada kita petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Jalan manakah yang kita hendak pilih? Di kerana di penghujung jalan itu sudah terbentang. Satunya neraka, satunya syurga. Neraka yang penuh penderitaan dan syurga yang penuh dengan nikmatnya. Sudah tentulah maka di atas hamba ini memilihnya dan mengharapkannya dan mereka yang telah terbabas di tengah jalan diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala keampunan dengan bertaubat sepenuhnya dengan taubat nasuha dan rahmat Allah itu luas rahmat itu besar rahmat itu membawa kepadanya kembali kepada jalan yang betul jalan yang menuju kepada syurga. Jalan keseimbangan adalah jalan para hamba yang khusus berjaya menuju kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jalan kehambaan ini dengan baik. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan perihal mereka di dalam Al-Qur'an yakni mereka yang menjaga keseimbangan di antara perasaan khauf dan rojak yakni mereka takut dengan ancaman Allah dan mereka mengharapkan akan redha akan kasih dan rahmat Allah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna wa aslahna lahu zawjahu Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana wa yad'unana raghaban wa ruhaba wa kanu lana maka kami perkenankan doanya dan kami kurniakan kepadanya anaknya Yahya dan kami perelokkan keadaan istrinya yang mandul untuk melahirkan anak baginya kami limpahkan pelbagai ihsan kepada rasul-rasul itu ialah kerana sesungguhnya mereka sentiasa berlumba-lumba dalam mengerjakan kebaikan dan sentiasa berdoa kepada kami dengan penuh harapan serta gerun takut dan mereka pula sentiasa khusyuk dan taat kepada kami al-anbiya itulah jalan keseimbangan jalan keseimbangan yang telah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang khusus termasuklah bagi para nabi dan rasulnya hmm. baik maka telah tamatlah Urayan berhubung dengan akhbatul akhobatul bawa'is yakni penghalang dorongan bukit dorongan yakni apabila dalam perjalanan maka bertemulah akan halangan seperti malas dan segan di dalam ibadat tak rajin macam terlebih dahulu atau tak rajin seperti diharapkan maka pada ketika itu tidak ada jalan lain maka kata Imam Ghazali naklah kamu bangun untuk meneruskan perjalanan ibadat ini dengan perasaan takut dengan ancaman oleh Allah dan mengharapkan harapan diterima oleh Allah diredoi oleh Allah dan mempunyai harapan kepada rahmat Allah yang luas. Maka bukit penghalang yang dikatakan Aqabatul Bawa'is dapat kita limbas, kata orang Sabah. Dapat kita merentasinya untuk kita meneruskan perjalanan supaya ibadat kita ini sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita sudah habis merentasi ataupun limbas bukit yang kelima di depan kita masih ada bukit yang keenam dan ketujuh. Maka sekarang kita sudah berjaya mendaki dengan payah dengan penuh kesabaran dengan petunjuk Allah bukit yang pertama yang kedua yang ketiga yang keempat dan yang kelima adakah kita nak ambil jalan mudah ataupun kita nak lebih berhati-hati kerana garisan penamat insyaallah sudah tidak jauh dari kita jangan jadi arnab berlumba dengan kura-kura. Ya. Di mana apabila sudah hampir dengan garisan penamat dia sudah lalai dan dia berasa hebat maka dia tertidur. Kura-kura akhirnya memotong dia di garisan penamat. Janganlah jadi apabila kita sudah berjaya pada lima tempat kita membawa hasil yang penuh dengan permata berlian. Kemudian hasil kita dirompak di tengah jalan oleh sifat-sifat yang mungkin kita akan sentuh pada perbicaraan di bukit yang terusnya yang dinamakan Akhobatul Khawadih. Baik. Pendakian yang keenam Apabila kita berdepan, kita selesai sudah pendakian yang kelima. Ya, jalan kita masih lagi mempunyai penghalang. Sedangkan kita sudah hampir kepada garisan penamat. InsyaAllah. Maka bukit yang di depan kita ini dipanggil Aqabatul Khawadih. Bukit perosak. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dengan ringkasan di dalam kitab Mutiara Min Hadirul Abidin oleh sahibul fadilah Syekh Raja Ahmad Mukhlis bin Raja Jamaluddin hafizahullahu taala. Setelah itu katanya ketika seseorang hamba beribadah dia merasai kelazatan beribadat sehingga terasa kemurnian dan kebaikan yang ada pada dirinya. Baik. Kata Imam Mazali. Setelah dia ni dah habis dah lima bukit. Tiba-tiba. Dia -tiba rasa. Kelazatan beribadat. Seronok buat ibadat. Sehingga. Terasa kemurnian. Dan kebaikan itu. Nampak adalah hasil Daripada usahanya, ataupun kerajinannya, ataupun kehebatannya. Maka datanglah sifat-sifat yang boleh merosakkan ibadat dia. Apakah sifat itu? Tidak lain dan tidak bukan. Iaitu riak dan ujub. Maka kata Imam Al-Ghazali. Seperti saya sebutkan tadi sebagai seorang pedagang yang telah banyak berkorban nyawa, raga, masa, kepenatan, kesusahan, modal yang besar untuk berniaga melalui jalan yang payah tiba-tiba telah mencapai keuntungan yang besar tetapi kerana sambil lewa ataupun lupa maka di depannya dia berdepan dengan dua penyamun. Merompak habis akan apa yang dia telah kumpulkan selama ini. Begitu jugalah diibaratkan kepada ahli ibadat yang selama ini telah mengutip hasil-hasil dan ganjaran pahala yang besar yang dijanjikan oleh Allah. Tiba-tiba dia telah disamun oleh dua sifat ini. Apakah sifatnya? Sifatnya dari nafsunya sendiri, yaitu sifat riak dan sifat ujubnya. Dia telah menyedari bahawa ibadat yang dilakukannya mempunyai dua perosak. Dia sedang dah. Bahawa ada dua perosak yang dapat membinasakan dan merosakkan amalannya dua perosak tersebut. Kata Imam Al-Ghali, ialah satu sifat riak. Yakni ingin memperlihatkan kebaikan diri kepada orang lain. Dan yang keduanya sifat mojuk. Yakni sifat seronok dengan kebaikan diri. Sambil menisbahkan. Yakni menyandarkan kebaikan tersebut kepada dirinya sendiri. kadang kala dia menunjuk-nunjukkan ketaatannya kepada manusia lalu dengan demikian rosaklah ibadat yang dikerjakannya kadang-kadang pula dia merasa seronok dan merasa hairan dan merasa perasan dengan kebaikan dirinya atau kesolehannya yang mana dia juga merosakkan ibadat. Maka pada ketika ini dia sedang berhadapan dengan pendakian al kawadeh, yakni akabatul kawadeh, yakni pencemaran-pencemaran yang boleh merosakkan amalannya. Maka sudah tentulah untuk menghindar daripada tersekat atau terhapus segala amalan yang seperti kita sebutkan tadi dia telah membawa begitu banyak pahala-pahala dari kebajikannya jangan sampai disamun oleh penyamun riak dan ujub ini maka dia perlu bersedia menghadapinya dengan sifat hati yang mulia yakni ikhlas dan zikrun minnah yakni ingat pemberian Allah mengenang nikmat adalah daripada Allah untuk menjatrakkan amalan kebaikannya yakni dia perlu ikhlas dalam ibadat yakni ikhlas mata-mata kerana Allah bukanlah dia buat ibadat itu kerana hendak mendapatkan habuan daripada pujian makhluk ataupun ganjaran dunia ataupun apa-apa saja termasuklah pujian. Kerana itu semua disebutkan riak yang boleh membinasakan. Imam Mazali menyebutkan riak ini ada dua jenis. Satu, riak semata-mata. Yang kedua, riak yang bercampur. Riak semata-mata ialah tidak ada sedikit pun dalam hatinya ikhlas kepada Allah. Walaupun nampak pada zuhirnya seperti sedang beribadat untuk Allah. Tetapi penuh di hatinya kerana hendak menunjukkan atau merebutkan habuan dunia. Maka kata Imam Madali, itulah disebutkan riak semata-mata atau dalam istilah lain sebagai munafik. Yang keduanya, kata Imam Madali, riak yang bercampur-campur. Ada perasaan riak di hatinya untuk mendapatkan pujian makhluk meskipun ada juga pada hatinya untuk mencari redha Allah kerana mencari redha Allah baginya tidak memadah. maka dia mengharapkan pula pujian daripada manusia dia lupa janji Allah dia lupa amaran Allah di dalam surah al-kahfi yang berbunyi Taman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahad maka barang siapa yang ingin bertemu yakni kembali bertemu dengan Tuhannya di hari akhirat nanti yakni untuk mendapatkan balasan dari Allah hendaklah dia beramal dengan amal yang soleh, yakni amalan yang tulus, ikhlas dan bersih. Wala yusrik bi ibadati rabbih dan jangan sekali-kali dia mensyirikkan Allah di dalam ibadatnya walaupun sekali. Maka dengan kata lain Allah tidak mau bertemu dan berjumpa dengannya kalau dia mempunyai sifat riak. yakni bukan tujuan Allah semata-mata mencari redha-Nya tetapi masih tidak cukup sehingga hendak mencari redha manusia. Baik. Bagi itu juga satu lagi yaitu sifat ujub. Jangan ada perasaan hati yang berasa hebat diri boleh melakukan ibadat sebegitu rupa kerana sebenarnya kemampuan kita boleh berbuat ibadat itu semuanya daripada Allah daripada nikmat dan taufik daripada Allah cukuplah dengan kita memandang dia sebagai al-minnah yakni pemberian minallah daripada Allah. Bukan hak kita. Bukan kemampuan kita. La hawla wa la illa billah. Kalau kita merasakan itu kehebatan kita, maka terhabislah ataupun telah terbatallah segala apa yang kita buat kerana kita sudah mempunyai perasaan yang dicela oleh agama dicela oleh Allah subhanahu wa taala maka dengan izin dan bantuan Allah subhanahu wa taala dia berjaya melenyapkan kedua-dua sifat yang tercela tersebut yakni riya dan ujub untuk menjaga iman dan ketaatannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan dapat dia meneruskan perjalanan ibadat yang sempurna supaya penghujungnya dia tamat dalam keadaan Allah meredoinya menerima ibadatnya. Baik. Mari kita tengok ulasan Imam Al-Ghazali terhadap pencemar pertama, penyamun pertama kita senang sebut kerana bila kita sedar bahawa ada penyamun yang akan merompak segala hasil usaha ibadat kita, kita lebih berhati-hati. Maka penyamun pertama, dikatakan di sini pencemar pertama, yang ini tiada keikhlasan di dalam beribadat, yang ini disebutkan sebagai riak. Untuk menelusuri jalan ibadat, yakni untuk meneruskan perjalanan ibadatnya sebagai hamba kepada Allah untuk menyempurnakan ibadatnya kepada Allah seseorang seorang perlu melepaskan diri daripada riak tadi yakni perasaan tak ikhlas tadi disebabkan dua perkara mengapa perlu kita ikhlas kepada Allah mengapa perlu kita buang riak kerana pertama untuk mendapat penerimaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan mendapat pahala daripada amalan itu. Jika tidak tertolak semua amal atau sebahagian ya ataupun hilang pahalanya. Jadi tujuan kita ikhlaskan dalam ibadat kita pertama untuk mendapatkan elok penerimaan daripada Allah. Yang kedua iaitu meninggalkan sifat ikhlas dan mengenangkan nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala tersebut membawa kepada balasan dan bahaya yakni siapa-siapa yang hilang sifat ikhlasnya dan hilang mengenangkan nikmat Allah tak nampak anugerah nikmat Allah tersebut membawa kepada balasan dan bahaya juga boleh membawa kepada luputnya pahala. Bagi sifat riak juga ada dua penyingkapan dan dua musibah. Mari kita tengok. Bagi sifat riak, kesan daripada sifat riak ada dua keaiban dan dua musibah, dua bala bencana. Pertama, pembukaran secara rahsia. Ya, itu penghinaan di kalayak para malaikat. Ini orang yang riak ni. Ada dua keaiban. Keburukan dia. Dan benda yang memalukan dia. Dan dua musibah, dua bala pencana. Kata Imam Madali. Pertama yaitu pembongkaran secara rahsia. Tak ni bila kata pembongkaran secara rahsia, kita kata dibongkarkan keaiban dia yang tak ada siapa tahu tetapi dibongkar-bongkarkan oleh malaikat di khalayak para malaikat apa maknanya malaikat yang menjaga diri hamba itu mencatatkan segala amalannya. Bila malaikat mencatat amalannya, maka tugas malaikat yang mencatat amalan ini bila tiap-tiap hari dia turun ke bumi dan menjaga waktu bersama dengan hamba ini sampailah pada waktu dia kembali ke tempatnya dan sambil membawa catatan amal bagi hamba tadi apa yang dilihatnya ditulis maka dia adalah ahli solat maka dia ahli ibadat ahli puasa ahli bangun malam ahli sedekah ahli berbagai-bagai lagi dengan penuh kegeringan ke kegembiraan keriangan malaikat pencatit ini. Kerana apa? Kerana tabiat malaikat ini dia suka kepada hamba yang taat sepertinya membawakan amalan ini naik untuk dicatitkan, disimpan di langit sana. Tiba-tiba apabila sampai di pintu langit yang pertama, maka ketika itulah amalan ini tidak dibenarkan oleh pintu langit pertama yang dijaga oleh malaikat kerana kata malaikat penjaga langit dari mana kamu mengambil amalan ini kepada siapa yang membawa amalan ini maka kata malaikat pencatit kami bawa daripada hamba yang sangat tekun ibadatnya maka kata penjaga malaikat langit yang pertama dia mengatakan bahawa kami telah diilmukan oleh Allah. Mengetahui akan orang yang mengamalkan amalan ini yang kamu bawa ini. Pada hatinya mempunyai sifat-sifat riak yang dicela oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bawa turun balik amalan ini. Dan pukullah di mukanya. Buanglah di mukanya kerana tidak layak amalan ini melintasi langit Allah yang pertama, yang kedua dan yang ketiga dan seterusnya. Ini adalah daripada hadis riwayat Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu yang mana menceritakan bagaimana malaikat menahan amal dan suruh mencampakkan semula di muka pengamalnya jika ada padanya sifat riak itu. Maka di sinilah dikatakan Kepembongkaran secara rahsia yaitu penghinaan di kalayak para malaikat. Malu kepada malaikat. Yang kedua, pembongkaran secara terang-terangan yaitu pembongkaran di akhirat kelak dan di kalayak makhluk seluruhnya. Ini apabila berhimpun hamba-hamba ketika sudah sampai ketika hari akhirat di padang mahsyar nanti di mana disebutkan orang-orang yang riak ini melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam orang-orang riak akan dipanggil di hari akhirat nanti di hadapan semua yang berhimpun di padang masyar dengan empat nama. Yang pertama disebutkan seruan daripada malaikat bagi orang yang riak ini. Ya kafir, ya fajir, yakni wahai penjahat. Ya, ya. Kemudian disebutkan lagi dengan ya qasir wahai orang yang rugi sebagaimana hadis qudsi ya begitu juga hadis satu lagi hadis qudsi yang disebutkan bahawa apabila tiba di hari akhirat nanti maka pergilah hamba-hamba ini menuntut akan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala terhadap amal-amal mereka di atas dunia dahulu. Maka dihalau oleh Allah kepada mereka sebahagiannya. Dengan katanya, ketika kamu di atas dunia dulu, bukan kamu buat ibadat untuk aku. Tetapi kamu telah buat ibadat untuk manusia. Pergi tuntut pahala dari manusia. Pergi tuntut pahala dan ganjaran daripada orang yang kamu tunjuk akan ibadat kamu mengapakah kepada aku engkau hendak habuan pada hari ini? Maka cukuplah dikatakan pembukaran secara terang-terang di hari akhirat. Di kalayak makhluk seluruhnya yang sudah tentulah mendatangkan keaifan yang besar. Dan dua musibah daripada sifat ria adalah apakah dua bala bencana daripada sifat ria ialah pertama terhalang daripada masuk syurga lebih awal. Walaupun dia ahli syurga, tapi tak dapat masuk awal. Yang kedua, terjerumus ke dalam neraka kerana maksiat riak tersebut. Walaupun dia ahli iman, tetapi itu adalah seperti mana janji Allah nak balaskan maksiat yang telah dia lakukan ni maksiat riak itu, maka dia terpaksa terjerumus dulu ke dalam neraka bagi tempoh yang tidak diketahui. Ya, kemudian barulah dibawa kepada ke syurga kerana imannya. Maka sebenarnya dalam kitab Imam Al-Ghazali ada banyak lagi musibah-musibah yang disebutkan yang saya ingin tambahkan yaitu pertamanya celaan Allah. Celaan Allah kepada orang yang riak. Apakah celaan Allah? Allah sebutkan, "Tak padankah dengan kurniaanku? Tak padankah dengan ilmuku? Tak padankah dengan kebesaranku? Tak padankah dengan budianku? Tak padankah dengan janji-janjiku?" Tapi kamu masih ingin agar manusia mengetahui dan memuji kamu. Masya Allah. Tabarukallah. Tabarukallah. Masya Allah. Di hari yang penuh ketakutan berdepan dengan Allah yang mengharapkan pada hari itu kita dibelai kasih sayang Allah. Kita dibelaikan dengan dengan habuan-habuan yang sepatutnya kita dapat kerana tidak ada yang dapat memberi apa-apa pada hari itu melainkan Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba dicelakan Allah dengan perkataan ini. Yang kedua tambah musibah. Ada orang yang punya permata mahal boleh dapat sejuta dinar tapi dia menjual dengan harga satu duit tembaga sahaja kata Imam Ghazali ini kerja rugi rendah hemahnya cetek ilmunya kurang akalnya apa maksudnya ada orang punya permata mahal boleh dapat sejuta dinar tapi dijual dengan harga satu duit tembaga saja apa maksudnya dia sudah beramal dengan amalan-amalan yang banyak. Tapi sayang kerana nak mendapatkan sedikit pujian daripada makhluk yang tidak ada nilai langsung. Seolah dia menjualkan segala harta yang berupa permata mahal untuk mendapatkan satu duit tembaga. Bukan mendapatkan dinar-dinar yang banyak. Kerana nilaikan ibadat itu sudah jatuh merudum kerana dia menilaikan untuk mendapatkan habuan ujian dan juga habuan dunia dari makhluk. Yang ketiga yang saya tambah ini daripada rujukan saya musibah-musibahnya. Kalaulah Manusia pun tahu kamu beraman kerana riak. Kalau manusia ni tahu kamu beramai ni untuk dia. Nescaya dia pun benci dan marah. Kerana kamu sebenarnya membuangkan Allah. Membuangkan yang patut kamu ambil. Kamu sanggup mengambil habuan yang di tangan manusia itu maka sudahlah dipikir oleh manusia ini satu hari pun kamu akan membuangnya satu hari kamu akan membuang dia pula kerana kamu akan terpikat dengan yang lain lagi nescaya manusia pun membenci kamu kalau mereka mengetahui ada riak kepada kamu bukan saja Tuhan benci manusia pun benci kalau mereka tahu orang ini riak. Yang keempat, malah bencananya. Dia sebenarnya boleh menghasilkan usaha untuk mendapat perkenan seagung-agung maharaja dunia. Tapi nak perkenan tukang sampah yang kurang akalnya. Maksudnya, benar-benarnya dia patut dapat hasilkan usaha. Maknanya daripada usaha dia dapat kumpulkan itu untuk dapat perkenal seorang maharaja yang agung di dunia. Tapi tak. Dia tetap nak mendapat perkenalan tukang penyapu sampah yang duduk di luar istana. Bukan kepada maharaja yang besar yang duduk di dalam istana bagitulah durjana bagitulah musibah orang yang membuangkan perkenan Allah kerana hendak mendapat sedikit daripada apa yang ada di tangan manusia itu jadi untuk hari ini takat itulah nukilan yang kita ambil daripada kitab imam Al-Ghazali min hadul ambidin mul melalui mutiara min hadul ambidin. Saya bersiaran langsung dari negeri Kelantan Darul Naim. Jumpa tuan-tuan dan puan-puan semua termasuk Cikgu Sa di Al-Ustak. Hari ini saya balik insyaAllah kita bersiaran di hari Selasa nanti dari Pondok Darul Hidayah segala yang baik itu dari Allah. Dan jika ada mana-mana kelemahan itu, kelemahan diri saya sendiri. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alimna ma jahilna. وذكرنا ما نسينا رب فقهنا وفقه أذنا وخرابات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم